Hari ini sedang berlangsungnya satu kejohanan badminton anjuran Sinar Harian dengan tema Kami Mencari Juara 2014. Kejohanan ini menarik penyertaan seramai 500 orang peserta dari pelbagai peringkat umur dan bangsa. Kejohanan yang berlangsung selama satu hari ini menawarkan hadiah bernilai RM47,000 Malaysia. Ini merupakan kejohanan badminton Sinar kali ketiga dalam kami mencari juara, dan sambutan pada kejohanan pada hari ini amat menggalakkan. Lebih kurang 350 peserta menyertai pertandingan ini. Terdiri daripada peserta secara berkumpulan mewakili organisasi ataupun kelab, dan juga doubles atau bergu remaja dan remaja lelaki dan perempuan. Okey, pagi tadi majlis ini dirasmikan oleh Datuk Norza, iaitu Timbalan Presiden BAM, dan kami di Sinar Harian amat berbesar hati atas sokongan yang diberikan oleh BAM. So, kategori yang diperkenalkan pada kali ini merupakan kategori bergu, di mana remaja, lelaki dan perempuan berumur di antara 14 hingga 17 tahun, dalam di mana Sinar menjadikan platform untuk mencari juara. Kami juga amat berterima kasih kepada penaja, penaja-penaja kami terdiri daripada PKNS, Fleet, Syabas dan juga TNB, dan juga penaja minuman kami Revive dan juga medical kami Salam. Ya, boleh tangan ni. Okay, suruh you angkat tangan tu. Penganjur bersama yang telah diadili oleh Persatuan Badminton. Berikan tepukan yang gemuruh kepada naib juara kejohanan badminton Sinar 2014. Juara akan membawa perlawan mulai RM3,000 dan juga produk Fleet bernilai RM4,318 bersama trofi kejohanan. Sekali lagi saya ingatkan kepada pengurus pasukan, ketua pasukan, selepas ini terus. Menjulang trofi kejohanan untuk sesi bergambar.